bid'ah-bid'ah yang dikatakan bid'ah hasanah dan bid'ah dalalah sebagaimana Imam Syafi'i mengatakan al-bid'atu bid'atan bid'ah itu ada dua bid'atun dalalatun wa bid'atun hasanatun di perkataan yang lain bid'atun sayyiatun wa bid'atun hasanah tetapi kalau kita bongkar kitab-kitab apabila Imam Syafi'i menjelaskan tentang bid'ah bid'ah yang berkaitan dengan dunia seperti buat sekolah, buat madrasah, seperti membukukan Al-Quran, seperti membukukan kitab Nahu, seperti buat hospital. Ini dijelaskan oleh Imam Syafi'i sebagai bid'ah hasanah kerana ini berkaitan dengan dunia dan diperlukan oleh manusia. Malah Sebagian ulama mengatakan Imam Syafi'i sendiri mengatakan bahawa itu adalah fardu kifayah. Adapun bina yang berkaitan dengan agama itu dilarang oleh Imam Syafi'i dan tidak diberi ruang langsung, tidak diberi ruang langsung. Kerana di antara definisi bid'ah yang perlu kita ketahui, ihdatsu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu wasallam. Bid'ah dimaksudkan di sini mengadakan sesuatu yang tak pernah berlaku di zaman Rasulullah SAW. Ay la dalila minah syarab. Ataupun tidak ada dalilnya dalam syarab. Jadi kalau ikut apa yang dijelaskan oleh Imam Syafi'i, Bid'ah adalah sesuatu yang tidak, tidak pernah berlaku di zaman Rasulullah SAW. Kedua, tidak ada dalil dalilnya dalam syarab. Kenapa kita tidak perlukan bid'ah? Kerana agama kita sudah sempurna Allah Subhanahu wa taala firman di Al-Qur'an Al Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan Allah Subhanahu wa taala firman mengatakan hari ini aku sudah sempurnakan agama kamu dan sudah cukupkan nikmat kamu dan meredai Islam sebagai agama kamu Meredai Islam Ikatkan Islam adalah Islam yang sempurna kalau Islam sudah sempurna kita tak perlu tak perlukan sedikit pun tambahan. Kerana Allah mengatakan di dalam Al-Quran, "Ma farratna fil kitabi min syai'." Allah mengatakan di dalam Al-Quran, aku tidak tertinggal di dalam Al-Kitab yang di Al Quran sedikit pun. Kalau Allah mengatakan tidak pernah tertinggal, bermakna ini semua sudah lengkap kerana ayat tadi ayat yang dikatakan al-yauma akmaltu lakum ini satu penjelasan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga Allahumma wa tammat kalimatur rabbik sudah tamat kalimah Tuhanmu yakni Al-Quran dan hadis sudah tamat tidak perlu sesuatu tambahan yang baru. Begitu juga Rasulullah SAW menjelaskan kalau kita ingin menafsirkan ayat tadi Rasulullah SAW mengatakan man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddun. Man man ahdatha bermaksud siapa yang mereka cipta mengadakan sesuatu yang baru dalam agama ini yang bukan darinya maka ia adalah radun radun kalau cara kalima bermakna tertolak ataupun sia-sia tetapi Imam Al-Barawi di dalam tafsir mengatakan radun adalah bid'un Ali Hasan anak murid atau menentunya Syekh Al-Bani rahimahullah mengatakan radun dalam kitabnya Usulul Bidah adalah bid'un dan seterusnya hadis muslim menjelaskan man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun siapa mengerjakan satu amal satu amal sahaja yang bukan daripada kami maka yang diamalkan itu tertolak yang dikatakan bukan daripada kami yang bukan daripada al-Quran kerana Quran itu daripada Allah Subhanahu wa taala bukan daripada hadis kerana hadis itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bukan juga daripada sahabat maka itu tertolak jadi Islam yang sudah sempurna sudah cukup tidak pernah tertinggal apa pun dan sudah disampaikan segala-galanya sehingga Abu Hurairah sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Bukhari menjelaskan Assalamualaikum kata Abu Hurairah Allamana Rasulullah sallallahu alaihi Wasallam kulla shay'in hatta khira'ah. kata Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Bukhari Rasulullah SAW sudah mengajarkan kita segala-galanya tidak ada yang tertinggal tidak ada yang terlupa hatta cara buang air besar dan bercebok kalau ini sudah diajarkan kenapa kita perlu menambah di dalam agama ini sesuatu yang tak pernah diizinkan